Mak Labu. Yo, angkat. Ya. Ada gang bakso lah. Ada gang bakso. Ah. Ada gang bakso balik. Takut aku motor lah. Takut ke mobil. Ah, yalah. Ada gang bakso. Mau dah kah? Surat kedua ya. Alhamdulillah bang Sakanya udah nyampe ke Ukraina. Ah, bede boleh. Bareng, apa ya. Ya, itu deh. Naik putar dulu. Ya, bang Sakanya jalan-jalan dulu naik putar. Ah, wasang di. Oh, main apa? Thank you.
mutak. Aduh, cari kelas, cari pesen lah. Pesen apa? Tak gelar segi, Pak. Ah, nombor boleh, nombor. Yo, pasang, pasang dulu. Song koin kada. Yo. Tarik boleh. Yo. Eh, lemak. Aduh kah. Yo. Ya. Awak. Aduh. Aduh, labu. Ya. Labu ya. Labu. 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 Wo wo wo. Labu mo dah kah. Ya awak. Labu yo. Ah, jaga kalak kalak. Kalak dia dah lah. Ya. Kami boleh nyanyi kenapa dah aja ke labu ya. Besen bolan diri sekoni. Ya, labu boleh. Aduh kecelakaan, pesen beri segoni, ada kecelakaan melololah. Kecelakaan melolomu. Oh, pesen beri segoni. Ah, dia ya. Jaga. Aduh. Belis lah. Duha dulu, yeah. Ada waktu. Berangkat. Ah, apa jeng ah? Iya, bejeng duha, bejeng duha aja. Iya, lemah. Ngalah aing. Oh. Umajang songgon. Iya. Asujud lah. Asujud. Awe jeng. Aku jangan ku. Ya. Ya. Dia ada aja banyak kan. Kadung dia ada aja mana bajang kan. Yo, oh, ai enjing abas ya. Makasih banyak, Bang. Ya. Ki, ki. Apa yang tu? Jalan umur.